Kopi Sungai Palas. Tengok view dia. Oh, di kanan ada ladang teh. Ha. Tapi Welcome Sungai Palas Bote. Okay. Perjalanan ke Bohti Sungai Palas. Api dia punya jam, ramai orang ni. Kita tunggu nak parking. Kita ni kononnya nak pergi tempat tengok tempat orang berlakon. Ombak cerita ombak rindu. Kita tak pernah sampai sini. Sebab jalan dia agak teruk lah. Lepas tu dengan asap. Kita nak cik parking ni, ramai orang. Dah tutup tadi. Bila parking nanti, kita kena panjat. Naik tangga. Okay, kita sampai dekat Goh Teh Sungai Palas. Kita kena mendaki. Yang ni tak payah bayar. Tak payah bayar masuk. Ada bank lah nak tengok Goh. Ini kita bayar. Happy birthday, Kakak.
oleh Sungai Palas. Jom kita masuk. Ha, ni budak Yakun ni. Budak Yakun tengok lah ni pokok teh. Ha, jalan, jalan. Ya. Ya, ya, bau. Bau teh. Mana ada bau teh? Tak ada bau teh pun ni. Okey, jalan. Jalan, jalan. Boyap. Jalan, boyap. Malam, ay. Mantap. Mama, okay, sini, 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 kita baliklah. Kita dah kena kek semua. Semua dah kena kan. Jom kita pergi kipas.